Bahan untuk perap ayam, masuk 1 sudu besar bawang putih yang sudah dikisar. Masuk 1 sudu kecil lada hitam. Masukkan setengah ekor ayam yang siap dipotong. Gaul rata rempah bersama ayam. Masukkan garam dan perasa serbuk, tak kisah apa-apa jenama. Anda boleh masukkan dari awal tadi ya. Sudah gaul sebati, masukkan dalam bekas perap semalaman. Jangan masuk dalam freezer ya. Adunan celup tepung, masukkan 1 sudu kecil lada hitam, 2 sudu makan tepung jagung, 1,5 sudu makan perasa, 1/2 sudu teh soda bikarbonat, 2 sudu teh garam, 4 cawan tepung gandum. Gaul rata adunan tepung. Adunan celup ayam, masukkan 500 ml air, 1 sudu kecil soda bikarbonat, 1 sudu besar santan cair atau serbuk. Kacau sebentar. Sekarang kita gaul-gaulkan ayam. Gaul hingga betul-betul tepung melekat pada ayam. Yang ini ayam yang kita dah perap semalaman ya. Ayam kita akan celup 2 kali. Selepas yang kali kedua tu, anda boleh gaul-gaulkan tepung sebati dengan ayam. Nanti ayam akan kelihatan ada berkuping-kuping ya. Siap untuk digoreng. Kalau anda celup dengan tepung, lepas tu anda terus goreng. Buat satu-satu ya. Sebab kita nak ayam tu terus berkuping-kuping. Kalau kita letak ataupun kita susun-susun, nanti dia akan padat tau. Hey, that's pretty good. Ayam pun dah siap untuk diangkat.